Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Muhammad Nur Amir bin Azman. Okay, filem pendek Tabung Syahir ni merupakan filem pendek di bawah arahan saya. Ia merupakan projek akhir Diploma Showcase dalam semester ini. Cabaran ketika buat filem ni boleh tahan lah, sebab di mana segala persiapan, segala kelengkapan saya kena sediakan daripada klip sampailah ke editing. Memang satu tugasan yang agak sukar bagi saya. Tapi syukur alhamdulillah dengan kerjasama pelakon dan kawan-kawan yang lain, saya dapat siapkan dengan jaya ni sekali. Assalamualaikum. Saya Syah Iskandar. Pegang watak sebagai seorang ayah di dalam short film berjudul Tabung Syahir. Okey, dalam short film ni saya pegang watak sebagai seorang ayah pada seorang budak yang bernama Syahir, yang masih bersekolah. Tapi dalam short film ni, keluarga ni miskin. Ayah bekerja sebagai kebun biasa saja, dan itulah semua makanan diorang, semua duit diorang dapat. Okey, saksikan filem pendek Tabung Syahir pada 16 Disember ini di Mini Cinema KKTM Merembau. Saksikan.